cuba melakukan rompakan bersenjata di sebuah kedai emas di Sungai Petani Kedah gagal apabila alat penggera dibunyikan. Ketua Polis Daerah Kuala Muda, ACP Azli Abu Shah berkata, tiada kehilangan barangan kemas, tiada tembakan dilepaskan dan tiada kecederaan dilaporkan. Menerusi kenyataan, ACP Azli menyatakan kes disiasat di bawah Seksyen 393 Kanun Keseksaan kerana cubaan samun. Jelasnya, suspek pertama dipercayai berbadan gempal, memakai topi keledar dan bersenjata tukul. Manakala seorang lagi suspek bertubuh kecil, berpakaian tutup penuh, memakai topi keledar dan bersenjata disyaki pistol. Semasa kejadian, terdapat 5 saksi di dalam premis berkenaan dan kedai tersebut baru sahaja dibuka pada jam 10.06 pagi. Kedai emas yang terletak di Jalan Ibrahim itu pernah disamun pertengahan Disember tahun lepas.